14 hingga 15 tahun. Sepanjang strok tu ada ambil ubat apa je hospital? Ambil ubat hospital di Kebesi. Lepas tu mula kenal, mula minum aloe vera ni bila? Bulan berapa? Bulan apa nak? Hari Raya Haji tahun ni lah. Oh, lepas tu masa minum botol yang pertama tu dah ada kesan dah? Ah, ada kesan. Sampai hari tu ada kesan dah. Minum hari yang keenam tu dah ada kesan dah? Ada kesan dah. Segar. Lepas tu dah boleh bangun? Boleh bangun. Dia sikit-sikit lah. Ya. Sekarang ni makcik dah minum berapa botol dah? 3. Baru 3 botol? Ya, makcik dah boleh jalan boleh macam ni? Boleh. Alhamdulillah ya. Ya. Masa makcik mula-mula minum tu ada tak rasa macam tindak balas? Ada. Tindak balas macam mana? Rasa apa nak demam gitu. Rasa nak demam. Tiga hari makcik makan. Lepas tu berasa tidur mana tu berasa sepa dengan tubik angin gitu. Tubuh. Masa aku rasa apa-apa rasa gini. Rasa seluruh lah tubuh ni. Sakit. Kata apa-apa rasa gini. Lepas tu. Pening pala tak? Ada tak pening. Jadi rasa dedah gitu. Lepas tu esok kan demi. Uduh-uduh lah demi tak boleh bangun. Nak telefon makcik nak telefon. Anak Kak Azhar. Kak Azhar demi. Demi dari ruang gitu dah. Maknanya makcik ambil aloe vera gel dengan Arctic Sea minyak ikan tu dengan madu lah. Ya, tiga. Tiga tu je. Cara makcik makan pula? Pagi. Pagi sebelum makcik makan lah. Sebelum makan pagi lah. Malam? Malam nak tidur. Sebelum tidur? Sebelum tidur. Dua butir pagi, dua butir malam. Arctic Sea tu. Saya rasa teruja sebab makcik strok lama, 14 tahun. Dengan hanya 3 botol tu makcik boleh jalan sampai naik tangga tinggi macam ni. Saya rasa memang alhamdulillah lah. Sekarang ni kalau masa makcik minum tu ada makcik ada buat exercise ke nak boleh berjalan balik? Tak ada. Makcik dulu pun kata ada semayat khisi. Rasa nak boleh nak semayat gini saya tak boleh lagi. Sekarang ni duduk atas kursi lah semayat. Okay. So lepas ni makcik memang